وهب يا ولي الخير أنسا وراحة ورزقا حلالا واسعا وميسرا. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. تلوه أنوار صدقه على ظاهره ويكاد يفسح ما يرى على وجهه عما يضمر في سرائره. Memancar cahaya benarnya di atas jasadnya murid tersebut. وَيَكَادُ يُفْسِحُ مَا يُرَى عَلَى وَجْهِهِ, sehingga apa yang terlukis di wajahnya mentafsirkan apa yang tersembunyi di dalam hatinya. Jadi di sini Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan bahawa murid yang sadiq, yang benar itu tidak perlu baginya untuk membanyakkan ucapannya. Sebaliknya, seorang boleh melihat dengan hal ahwal dirinya dan juga keadaan samt, diam dia tadi sudah menunjukkan kepada kebenaran dirinya. Ini seperti disebut, kita bahaskan tadi, idza ru'u dzukirallah, kalau dilihat maka akan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut taluhu anwaru sidqihi ala zahirih. Ini cahaya benarnya tadi. Ini anwar rabbaniyah. Sebabkan karena mala'al qalb, penuh hatinya tadi dengan azamatillah wa mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menyebabkan terpancar cahaya tersebut ala zahiri, pada zahir jasadnya. Wa yakadu yufsihu ma yura ala wajhihi amma yudmiru fi sarairi, dan hampir wajahnya tadi mentafsirkan apa yang tersembunyi di dalam hatinya. Jadi wajahnya sudah menjelaskan tentang beningnya, tenangnya hatinya, dan ta'alluqnya hati tadi dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang terzahir dengan rupa dan juga dengan zahir paras seorang murid tersebut. Sa'yuhu wa himmatuhu fi ridha maulahu. Usaha dan himmahnya adalah semata-mata untuk mendapatkan redha Tuhannya. Wa hirsuhu wa nahmatuhu, hirsuhu wa nahmatuhu fi mutaba'ati rasulihi wa habibihi wa mustafahu. Manakala ketamakan lobanya, wa nahmatuhu, himmahnya, hematnya ataupun keinginannya tadi apa? Fi mutaba'ati rasulihi wa habibihi wa mustafahu, yaitu pada mengikuti rasulnya dan kekasihnya dan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Yata'assa bihi fi jami'i ahwalih, dan dia meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada seluruh ahwalnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan hanya meniru baginda Nabi pada zahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi juga mengambil faedah daripada baginda Rasul dengan ahwalnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtadi bihi fi akhlaqihi wa af'alihi wa aqwalihi, dan beliau mengikuti segala pada akhlak Rasulullah, pada af'al Rasulullah, dan juga pada aqwal, pada perbuatan, pada akhlak dan pada ucapannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mumtathilan li amri rabbihil azim fi kitabihil karim haitsu yaqul, ini kerana mengikuti apa yang telah diarahkan oleh Rabbil Azim, yakni Tuhan yang Maha Agung, dalam kitabnya yang mulia. Allah Subhanahu wa taala menyebut, wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Jadi di sini bukan hanya difaham pada sudut syariat sahaja. Wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu bukan hanya maksud mengikuti Nabi pada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi dalam masa yang sama bercanggah dengan halnya batin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencintai umat baginda Rasul. Tapi kalau seorang tadi mengikuti sunnah Rasul tapi membenci umat Rasul, maka ini telah bertentang dengan Rasul. Dia tidak mengambil daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam.
wa ma nahakum anhu fantahu, dan yang dilarang daripada kamu maka hendaklah kamu tinggalkan secara total. Fantahu. Jadi maksud ayat ini lebih mendalam bila mana dilihat pada sebelum ayat ini disebutkan oleh Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, iaitu mengikuti Nabi, mengambil daripada Nabi, yata'assa wa yaqtadi bin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jami'i umurih, pada seluruh urusan kehidupannya, ya, pada seluruh ahwalnya, af'alnya, aqwalnya, dan juga akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam dan asrarnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diambil semuanya. Jadi tidak boleh seorang tadi bertentang dengan perkara tersebut. Ingin mencari bagaimana solatnya Rasul, ingin melihat sahihnya hadisnya Rasul, tetapi dibenci umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini bertentang sebenarnya. Maka orang yang ingin mengikuti dan mengambil daripada Sayyidina Rasul, maka perlu meletakkan dalam hatinya kecintaan kepada umat Rasul seperti mana Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Macam tu saudara. Tamam? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsira. Dan ayat yang seterusnya, bagi Rasulullah itu adalah uswatun hasanah. Ini petunjuk ataupun contoh tauladan, suri tauladan yang terbaik kepada siapa yang inginkan Allah, yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsira, dan yang mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam masa yang susah dan senang. Menjadi maknanya sentiasa menghadirkan zikrullah, dan siapa yang akan dapat mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang akan dapat mengikuti Nabi, iaitu orang yang ingin sampai kepada Allah, tidak akan sampai melainkan melalui jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu bila disebut laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha. So, kalau ingin kamu sampai kepada Allah dan tujuan hidupmu adalah Allah, maka kamu tidak akan meninggalkan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena baginda adalah pintu utamanya untuk kamu sampai kepada raja ataupun keinginan yang kamu inginkan. Dan juga kalau ingin sampai ke hari akhirat, tidak akan boleh kamu sampai melainkan daripada jalannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tamam? Betul disebut laqad. Maksud ini dengan takkid, benar-benar bahawa tahqiq, benar-benar bahawa hanya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah petunjuk ataupun suri tauladan yang paling utama untuk kamu sampai kepada Allah, untuk kamu sampai ke hari akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Dan juga kamu mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam perkara tersebut. Jadi wa dzakarallaha katsira di sini dengan makna diatafkan juga dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kena gabung dua. Mengikuti Sayyidina Rasul dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebanyak-banyaknya. Maka dua perkara ini akan menyampaikan kamu kepada Allah dan yaumil akhirah. Wa may yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Dalam Quran Allah Taala sebut, siapa yang mentaati Rasul maka dia telah mentaati Allah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketaatan kepada baginda Nabi adalah ainut ta'ah lillahi subhanahu wa taala. Jadi kerana itu Maulana Syekh Jamal Faruq hafizahullah taala pernah bertanya kepada kami dalam majlis. Ada seorang bertanya kepada beliau, antara mencintai Allah dengan Rasul mana yang didahulukan? Kata Sayyidina Maulana Syekh Jamal hafizahullah, kedua-duanya dicintai dalam satu masa yang sama. Tak boleh diasingkan. Disebut wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Ditakkidkan oleh Allah bahawa yang mentaati Rasul maka dia telah mentaati Allah. Tamam? Dia tak sebut sini dalam Quran Allah sebut man yuti'illaha wa rasulah, man yuti'illaha wa rasulah. Di dalam ayat ni wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wa man yuti'illaha wa rasulah, kamu taat kepada Allah dan Rasul. Taat Allah dan Rasul. Tapi taat kepada Rasul, kamu taat kepada Allah. Nampak tak perbezaan ayat? Man yuti'illah war Rasul. Allah sebut man ata' Allah faqad ata' ar-Rasul. Tak. Siapa yang taat kepada Allah dan kena taat kepada Allah, kena taat kepada Rasul. Ya. Jadi kalau taat kepada Allah dia tak cukup, kena taat kepada Rasul. Sekali kena dua. Kerana itu disebut dengan waw, atf.
Allah, man yuti'illah war rasul, man yuti'illah war rasul, semua disebut macam tu. Tapi tentang ayat ni, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Tak sebut ni wa man yuti'ir rasul wallah. Tak. Siapa yang taat kepada Rasul, maka dia telah mentaati Allah. Maknanya apa dia? Ainut ta'ah. Kamu taat kepada Rasul, automatik kamu akan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang pun yang mencintai Sayyidina Rasul, mentaati Sayyidina Rasul, maka dia akan bertentangan dengan jalannya Allah Subhanahu wa taala. Tak akan berlaku. Sebab tu orang yang mengikuti jalannya Sayyidina Rasul pasti akan sampai kepada Allah. Sya'a au aba. Dia nak ke dia tak mau ke dia akan sampai kepada Allah. Kenapa? Karena sudah tentu dia mencintai Allah dan Allah mencintainya. Kenapa? Karena itu Rasulullah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan dia kepada jalannya Sayyidina Rasul. Atau orang yang mumtali' penuh hatinya dengan taatir Rasul, hubbir Rasul, maka dia akan secara automatik akan mencintai Allah dengan sepenuh hati. Ini Allah Taala telah jadikan sunnahnya begitu. Wa man yuti'ir Rasul faqad ata Allah. Ini sir mengikuti baginda Nabi SAW. Lepas kalau tengok dalam kitab Risalah Tasawuf karangan Tuan Guru Haji Daud Bukit Abal, saya belajar kitab tersebut dengan Tuan Guru Baba Zahari selama beberapa tahun. Setiap kali balik saya akan baca kitab tadi. Setiap kali balik baca. Tapi Tok Guru tinggal lah sekali, ada satu muka surat. Saya tengok dalam tadi, baru tengok akhir saya baca kitab tu 2017 dengan Tok Guru. Dan Tok Guru tinggal satu muka surat lah tentang martabat 7. Satu je Tok Guru tinggal, tak baca lagi kat saya. Saya beritahu kat Tok Guru, kata saya nak balik ke Mesir dah. Esok saya nak balik. Masa tahun 2017 saya balik tu, saya beritahu kat Tok Guru, saya akan balik ke Mesir esok. Memang esok tu akan ke Kuala Lumpur. Jadi Tok Guru kata tak apa, baca tak mana yang tak habis lagi. Tok Guru pun, saya pun baca dengan Tok Guru, baca sampai satu muka surat terakhir. Ada selai lagi, satu lay, satu muka yang seterusnya sebelah tepi. Ini satu muka tu je martabat 7. Baca habis yang tu, elok nak masuk bab martabat 7, Tok Guru kata baik, cukup sekat tu, berhenti. Lepas tu tutup habis, Tok Guru baca doa. Nak suruh main ni, tahu tak apa, yang ni tak apa, nanti main lagi. Tok Guru kata pada selai kan, tutup. Kemudian sembang dengan Tok Guru dekat 2 jam. Kotlah lepas tutup Tok Guru kata dia ada kerja ke, saya nak kena keluar, nak balik ke. Tak, Tok Guru sembang pula dengan saya, makan, lepas tu bersembang dengan Tok Guru dekat 2 jam. Saya kata kalau 2 jam ni baca hak selai tu habis dah, khatam dah kitab tu. Tak, sampailah tak khatam. Martabat 7. Dan martabat 7 tu adalah isi intipati pada kitab tu semua. Kalau tengok balik saya baca balik tadi, tu intipati pada seluruh kitab Risalah Tasawuf tadi. Nah, martabat 7. Dan tu dicerita tentang martabat kejadian baginda Nabi SAW. Dan siapa yang mempelajari tentang martabat tersebut, maka dia tidak akan keluar melainkan seorang yang mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid. Dan dia akan menjadi seorang yang benar-benar tidak ada ketakutan dalam hatinya melainkan hanya kepada Allah. Karena itu ilmu martabat 7 ni dibimbangi dan digeruni oleh para penjajah pada satu ketika dulu. Dan mereka mengharamkan perkara tersebut dan menghalang serta menyesatkan ilmu tadi adalah kerana mereka tidak melihat dan mempelajari perkara tadi daripada ahlinya. Tamam. Tok Guru berhenti sekat tu, saya pun tak minta. Dan saya pun tak kata dekat Tuan Guru, kalaulah kita baca selai lagi ni Tok Guru, maka dah selesai dah. Ini perlu kita menjaga adab dengan para guru kita, kerana dia ada sir dia, rahsia dia yang mungkin dia tidak sebut kepada kita. Dan mungkin waktu tu saya tak sesuai lagi untuk mempelajari bab tersebut. Nak belajar bab tadi mungkin tak sesuai lagi. Waktu 5 tahun yang dulu. Jadi apa ni, Allahu'alam, saya jumpa balik Tok Guru nanti. Moga Allah panjangkan umur Tuan Guru. Jumpa dengan beliau, saya nak minta nak baca hadlah kali. Kalau kata dia suruh ulang balik kitab, saya akan ulang balik kitab. Kalau dia kata tak apa, tak payah baca lagi tu, ulang balik kitab. Ulang balik kitab nanti. Sampai dia kata boleh baca tu. Tu apa ni, sir yang dia tinggalkan dalam kitab. Risalah Tasawuf ni kitab yang masya-Allah tabarakallah. Nipih dikarang oleh Tuan Guru Haji Daud Bukit Abal. Ini guru kepada beliau. Guru kepada Tuan Guru Baba Zahari.
Dan Al-Bazari sendiri sebut, kata kalau dia sebut dalam ucapan dia telah berkata guru salik, guru salik itu tuan guru Haji Daud Bukit Abal, makamnya di Bukit Abal di Kelantan. Bukit Abal Kelantan ke Terengganu? Kelantan, di Kelantan. Pernah pergi ya? Saya tak pernah pergi. Tinggal selai tu saja. InsyaAllah nak pergi jumpa balik tuan guru, nak tanya balik tuan guru, nak perhabis hat ni ke, kena ulang balik. Sebab saya pernah tengok ada sebahagian orang bila mana baca dengan sebahagian guru, bila guru tadi suruh berhenti pun dia baca lagi. Hanya semata-mata untuk menghabiskan kitab. Dan dia ingin mengkhatamkan kitab tersebut, dan dia nak bagi tahu ke orang, kata saya dah khatam kitab. Bersir dan rahsia kitab tadi tidak dia dapatkan. Yang dia dapatkan, dia akan maklum kepada orang, kata saya dah habis kitab dengan fulan, dengan Syekh Ilan dan seumpamanya. Sedangkan adab tidak diambil. Tok guru suruh berhenti, bagi orang lain baca pula, tak, dia terus juga. Seolah dia memandang rendah kepada orang lain untuk baca, dan dia anggap kata orang lain baca akan jadi lambat dan sebagainya. Saya tengok berkali-kali orang-orang yang sebegini, dan tak ada apa pun yang mereka dapatkan keuntungan. Tak ada keuntungan apa pun yang mereka dapatkan. Dan sebahagian daripada masyayikh halau terus keluar daripada rumah. Kalau orang-orang macam ni, tak perlu cakap lagi, tak perlu baca kitab lagi, dah dihalau, dah keluar daripada rumah. Maulana Syekh Ali Saleh, waktu ketika saya ke rumah beliau, tu baca kitab di rumah beliau, satu malam tu saya balik daripada umrah. Lepas tu ada hari dengan guru, dengan Maulana Syekh Ali Saleh. Waktu saya pergi baca kitab, tengah-tengah duk baca, ada orang ketuk pintu. Ketuk pintu, buka pintu, saya kenal kawan ni, jumpa di Madinah. Saya jumpa di Mekah. Dia belajar di Universiti Madinah. Masa tu. Orang Mesir, Arab. Dia masuk dalam, dia pun minta izin nak masuk dalam rumah Maulana Syekh Ali. Saya tengok muka Syekh Ali berubah. Syekh Ali berubah muka dia. Dia tak nampak, mata dia bukan nampak orang. Tapi dia jadi berubah. Lepas tu dia tanya, dari mana datang? Budak ni beradab betul. Kalau tengok beradab suruh. Datang cium tangan Syekh. Duduk dengan beradab semua sekali. Tapi tak, Syekh tak layan. Dia jadi macam tak apa nak layan. Saya duduk ada waktu tu, saya tengok. Saya kenal kawan ni. Sebab saya pernah duduk dalam majlis dengan dia di Makkah. Di majlis Syekh Ahmad Ruqaimi rahimahullahu ta'ala. Dan waktu duduk tu, dia minta, kata saya datang daripada Syubra, saya ni main nak ambil sanad dengan Syekh, nak baca hadis musalsal awaliyah, boleh ke tidak? Terus Syekh, saya kata, hari ni hari Syekh Muhammad, kamu main silap waktu. Kamu ada beritahu kat aku nak main. Kamu telefon dulu tak? Tak telefon, dia kata tak, saya main terus macam tu je lah. Tapi sat je, kata 5 minit je saya nak duduk. Kalau kata ni dah saya ganggu kelas Syekh, tak, ni kelas Syekh Muhammad, tak boleh. Kamu dah ambil masa dia. Saya jangan tengok Syekh Ali macam tu. Syekh Ali kadang dia layan je. Ini dia tak, kamu dah ambil masa dia. Dan saya tak kisah pun. Saya pun dapat untung juga kalau dia dapat sanad tu. Bukan selalu saya pergi jumpa Syekh Ali Saleh, saya akan minta sanad kat dia. Saya pergi baca kitab dengan Syekh. Jadi lepas tu Syekh Ali duduk tolak macam tu. Dia kata tak, saya satu je, cukup satu je. Musalsal awaliyah rahmah. Lepas tu dia baca, haddatsana fulan, lepas tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rahimun yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Pada bacaan itu Syekh, dia kata, Syekh ijazahkan kami. Lepas tu Syekh kata, ya, aku ijazahkan. Dia pun qabil tu, saya pun qabil tu, saya pun dapat kali lah. Lepas tu Syekh kata, habis ni masa Syekh Muhammad. Tetap dia suruh keluar daripada rumah. Dia tak sampai 5 minit, keluar sungguh, keluar pada rumah. Lepas tu Syekh Ali diam. Lepas tu dia kata kat saya, aku tak ijazah kepada Wahabi, kata dia. Saya kata, macam mana Syekh tahu dia Wahabi? Saya tanya kat Syekh, macam mana Syekh tahu kata dia Wahabi? Ya. Allahu'alam, Syekh kata, aku tak akan bagi ijazah kat Wahabi. Saya kata, Syekh, saya jumpa dan saya kenal lelaki ni. Syekh Ali, kamu kenal dia? Kamu kenal? Ya, saya kenal dia. Saya pernah jumpa dia dalam majlis dengan Syekh Ahmad Ruqaimi. Kami pergi, saya dengan Syekh Ahmad Mamduh. Yang waktu tu dia tengah baca kitab. Mula dia baca kitab Qawaid Ahdal, Qawaid Fiqhiyah Imam Ahdal, syair yang disyarah oleh Syekh Yasin Padang tu, kitab Fawaid Saniyah. Jadi dia baca qawaid tu je matan. Alhamdulillah saya dapat sanad ke dia lah. Berapa ratus bait tu dapat sanad. Dia baca laju. Habis baca kitab tu, dia baca satu kitab lagi. Dia baca satu kitab lagi, dia baca laju. Baca. Syekh Ahmad Ruqaimi tanya, ni kitab apa ni? Hak kamu baca ni kitab apa? Dia baca lagi, baca. Lepas tu saya tanya, ni kitab apa ni? Baca lagi. Syekh Ahmad, antara akhlak yang saya tengok, kalau
Syekh Ahmad dengan keilmuan dia, dengan gah dia tu, kalau dalam majlis orang lain dia akan diam, senyap. Syekh Ahmad tak kata apa, dia senyap. Syekh senyap, lepas tu tengok kalau apa ni habis, sampai dia habis baca, dia pun beritahu, ni kitab Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Sebut itu. Syekh Ahmad Ruqaimi marah waktu tu, dia kata, kamu baca kitab di depan aku, dia kata. Tak ada kitab lain kamu nak baca, dia kata. Dan ni kitab akidah Syekh. Ni kata, dah, kenapa kau baca kitab di depan aku, dia kata. Marah. Lepas tu habislah majlis tu, keluar kami balik, dia ikut kami sembang-sembang dengan Syekh Ahmad apa semua. Lepas tu beritahu, kata Syekh Ahmad beritahu, Syekh Ahmad tak beritahu pun, cuma mungkin ada orang dalam majlis tu beritahu, kata kami datang ke Mekah untuk belajar baca kitab Manhajut Talibin Imam Nawawi dengan Syekh Ayub Ahdal. Dia kata, boleh tak saya nak jumpa sekali Syekh Ayub Ahdal? 5 minit je, dia kata, nak ambil sanad. Dia ambil sanad dia ni. Lepas tu Syekh Ahmad pun kata, tak apa lah, boleh esok jumpa di sekian tempat, belakang Hilton baru di Mekah. Di situ rumah Syekh Ayub Ahdal. Kan tak ada tempat tu, dah diruntuh dah. Jadi bawa pi sampai di rumah Syekh Ayub Ahdal. Perkara sama berlaku. Hak ni sebelum berlaku dengan Syekh Ali Soleh. Perkara sama berlaku pada Syekh Ayub Ahdal. Syekh Ayub Ahdal pun tak mau layan. Dia duduk dalam majlis, dia tak suka. Dia kata, kamu main ni waktu Syekh Ahmad dengan dengan Muhammad, dia kata, daripada Mesir, daripada datang jauh, daripada datang. Kamu main masa depa baca kitab tak habis lagi. Tak boleh macam tu. Dia kata, janji lain, waktu lain kena main. Dia kata tak, sat aja. Sanad satu je saya ambil. Musalsal awaliyah je cukup. Lepas tu dia duduk ilhah juga. Tamam. Dia duduk paksa juga suruh nak Syekh bagi. Akhirnya dia baca sendiri dan Syekh dengar, dan Syekh kata tak apa. Elok dia keluar, Syekh pun sebut, aku takkan bagi ijazah kat Wahabi, dia kata. Sama, sebiji macam tu. Syekh Ahmad gelak, dia tengok saya, dia gelak, dia kata, ajib, dia kata. Saya pergi dekat Syekh Ali Soleh, benda yang sama berlaku. Syekh Ali Soleh ni ajaib orang ni, masya-Allah. Saya pernah sekali waktu nak ke kelas beliau, ni nak abang kata, ni orang yang hatinya ni bersih ni, sampai macam tu. Kadang dia ada yang mungkin dia tahu kewalian tersebut, atau mungkin dia tak tahu. Ada juga ada aulia yang mana karamat tadi berlaku kepada dia dalam keadaan dia sendiri tak sedar. Ada yang memang sedar pun. Saya tak kata Syekh Ali Soleh macam tu. Kadang aulia ni dia buat-buat tak tahu. Tu hari saya pergi, saya teringin nak makan kopi, nak minum kopi. Lalu satu kedai, tiap hari duduk lalu kedai tu. Saya teringin nak makan kedai kopi tu. Tapi hari tu terlewat. Dan Syekh Ali Soleh saya dah tahu dah, sikap dia kalau terlewat walau 1 minit kelas dia, dia memang akan marah. Dia cukup rigid bab masa. Sampai awal tak apa, jangan sampai lewat. Jadi sampai awal tu maksudnya lebih awal pada waktu yang dia tetap. 5 minit, 10 minit sebelum waktu tetap. Ada orang marah juga. Saya kan dah habaq pukul 4.30. Kenapa 4.25 kamu main? Ada juga orang marah macam tu. Dia nak rigid pukul 4.30 betul. Jam dengan jam rumah dia. Jadi saya, kalau awal tak apa, jangan lewat je. Jadi saya pergi rumah dia, dan keadaan duk teringin nak minum kopi tu ni, kopi dalam kepala ni duk main kopi. Lalu kedai tu dah lewat. Kalau saya kata, kalau dia bancuh kopi dengan waktu saya duduk di kedai kopi ni nak pergi ke rumah Syekh walaupun tak jauh, saya akan terlambat. Dan Syekh akan marah kat saya. Tak apalah, korbankan kopi. Dan saya tahu saya balik kedai kopi dah tutup malam. Saya akan balik lewat. Jadi saya pun pergi ke rumah Syekh. Bila duduk dengan Syekh tu, kebetulan anak Syekh ada waktu tu. Selalu saya lah tukang bancuh teh. Syekh selalu minum teh dengan saya. Dia akan beritahu, Muhammad, kamu pasang api. Tahu kan pasang api macam mana? Ni ada teh semua dah ada atas meja siap. Teh arusah tu dengan gula, dengan cawan semua siap lah. Jadi dia kata semua bancuh je. Itu dah memang adat dia dah. Dia akan suruh saya bancuh teh. Tapi bila hari ni sampai di rumah Syekh, duduk saja, anak Syekh keluar, anak perempuan Syekh yang duduk di kampung, dia akan main lawat Syekh pada setiap minggu. Syekh duduk sorang-sorang, dia akan main lawat Syekh setiap minggu. Elok dia keluar tadi, dia pun sambut saya, kata ahlan wa sahlan Syekh Muhammad, kata. Lepas tu saya pun tanya keluarga dia sihat ke, semua sihat. Lepas tu Syekh Ali Soleh beritahu kat anak dia, bancuh kopi dekat Muhammad, bancuh teh kat aku.
Selalunya sama saja. Kami semua minum teh je. Tak, hari ni dia kata dia asingkan. Dia kata tak, kopi dekat Muhammad, kat aku teh. Saya gelak waktu tu. Tu saya tanya kat Syekh. Saya kata saya nak bagi tahu kat Syekh tu satu benda. Tadi memang saya teringin sungguh nak minum kopi. Syekh tahu mana saya nak kopi ni? Syekh gelak. Tu saya pergi tanya pula, ni karamat ke beliau Syekh? Syekh gelak lagi. Saya cerita kat Syekh Ahmad Mamduh. Syekh Ahmad Mamduh kata, kenapa hendak tanya macam tu kat Syekh Ali Saleh? Tak patut tanya keramat ke tak tu, buat diam ya. Nah, tanya ke orang, ni keramat ke apa ni Syekh? Tak selalu tanya keramat ke apa lain kali. Nah, minum saja, senyap saja, diam saja. Dia kata saya nak melawak dengan Syekh. Itu Syekh gelak lah. Itu Maulana Syekh Ali Saleh ni ajib. Awliya wali min awliya'illahi ta'ala. Baik, terus. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Tengok sekali lagi. Siapa yang berbai'ah mengaku tak setia kepada Nabi, sesungguhnya dia telah berbai'ah dengan Allah. Tengok, cukup dengan berbai'ah kepada Nabi bermaksud dia telah berbai'ah dengan Allah. May yuti'il rasul faqad ata Allah. Semua macam ni. Kemudian ni lagi ayat lagi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kalau kamu cintakan Allah, qul in kuntum tuhibbunallah. Jika benar kamu mengasihi Allah, fattabi'uni, ikuti aku, kata Rasulullah, yuhibbukumullah, maka Allah akan mengasihi kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Tengok dalam ayat ni, ada dua benda. Yang pertama, kalau seorang tadi mengaku mencintai Allah, dia tak akan mendapatkan kecintaan Allah dengan sebenar selagi mana tidak mengikuti Nabi SAW. Maka Allah Ta'ala kata, kalau kamu cintakan Allah, ikuti Nabi SAW. Ikuti aku, yakni ikuti Nabi SAW. Maka apa yang kamu dapat ketika kamu ikuti Nabi, kamu cintai Nabi, ittiba' maksudnya hub. Kerana ittiba' tidak akan berlaku, pengikutan seorang tadi tidak akan berlaku melainkan dengan hub, cinta. Jadi kecintaan tersebut, kalau kamu dapatkan dengan Nabi SAW, kamu akan dapat apa? Yuhibbukumullah. Fattabi'uni. Nah, yuhibbukumullah, maka kamu akan dicintai Allah. Wa yaghfir lakum, dua benda. Bukan kamu dicintai saja, malah kamu diampunkan dosa kamu. Jadi mujarrad mencintai Nabi akan dicintai oleh Allah dan diampunkan oleh Allah. Orang yang dicintai oleh Allah, di mana lagi tempat dia kalau bukan syurga Allah Ta'ala? Karena Allah tidak akan menetapkan seorang yang dicintainya melainkan di dalam syurga. Nah, dan itu tempat yang terbaik yang Allah Ta'ala akan letakkan kepada yang siapa dia cintai. Dan Allah ampunkan dosanya. Nah, wallahu ghafurur rahim. Jadi semuanya dengan ittiba'ir rasul. Ayat-ayat ni kalaulah ditafsirkan satu persatu, semuanya menunjukkan tentang kemuliaan dan keagungan baginda Nabi SAW. Dan seorang murid tidak akan sampai kepada Allah melainkan melalui jalan ini. Tengok penutupnya Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad menutupnya dengan Rasul. Kitab Risalah Tasawuf tu menutupnya dengan Rasul juga. Iaitu apa dia? Martabat 7. Martabat 7 adalah martabat kejadian baginda Rasul SAW. Jadi panggil martabat 7. 7 martabat kejadian baginda Nabi SAW. Ditutup dengan Nabi untuk memaham seluruh kitab. Ditutup dengan baginda Nabi dengan imtisal, dengan iqtida' bir Rasul untuk memahamkan kita sebagai seorang murid ilallah. Kamu tak akan jadi murid ilallah, kamu tak akan jadi murad, melainkan kalau kamu mengikuti jalannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang tadi ingin contohnya mengakui bahawa dia telah sampai kepada hakikah yang tertentu, tetapi dia bercanggah dengan jalannya Sayyidina Rasul zahiran wa batina, syariatan wa haqiqatan, maka hakikatnya dia telah mendustai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada seorang yang akan sampai kepada Allah ketika dia bertentangan dengan syariat agama Allah. Tak akan sampai kepada Allah. Karena itu jalannya Rasul SAW. Karena kamu boleh mengaku kamu tak akan sembahyang. Waktu bila mana disebut oleh para masyayikh, ma indana at-takalif. Saqata alaina, saqata indana at-takalif. Telah gugur pada kami at-takalif. Maksudnya apa dia? Al-masyaqqah fit taklif. Kesusahan dalam taklif bukannya bermaksud digugurkan taklif daripada mereka tidak solat, tidak semayang dan seumpamanya. Maka ini adalah jelas bercanggah dengan jalannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang menyampaikan para orang-orang yang telah sampai kepada Allah, para penyampai kepada Allah dan para wasil ila Allah telah sampai dengan mengikuti jalan ini. Tamam?
falyahdharil ladzina yuqalifuna an amrih. Tengok, jaga-jaga, hendaklah mereka mengingati mereka ini yahzar, yang mereka mengingkari perintahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, hendaklah mereka beringat dan berjaga-jaga. An tusibahum fitnatun, nanti mereka ditimpa oleh balak, au yusibuhum azabun alim, atau mereka akan terkena dengan azab yang sangat dahsyat. Siapa yang bercanggah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tamam. Fatarahu fi ghayatil hirsi ala mutaba'ati nabiyhi. Hendaklah maka engkau akan melihat pada puncak keinginan atas mengikuti nabinya. Ini murid, kita sampai kepada puncak ini, dia akan buat apa? Dia akan mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam, mumtathilan li amri rabbih, melaksanakan perintah Rabbnya, wa raghiban fil wa'dil karimi, dan mendambakan janji Allah Subhanahu wa taala, wa hariban minal wa'idil alimi, dan lari daripada segala ancaman pedih. Al-waridaini fil ayati allati awradnaha, dan yang warid, yang datang pada ayat-ayat yang telah kami sebutkan sebelum ini. Wa fima lam nuridhu mimma huwa fi ma'naha al-mustamilati 'ala al-bisharati bi ghayatil fawzi wal falahi lil muttabi'ina lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam ayat-ayat yang tidak kami sebutkan, ini sebahagian saja ayat yang kami sebutkan. Ada lagi ayat-ayat lain yang tidak kami sebutkan, yang mencakupi khabar gembira dengan makna yang sama hampir. Al-mustamilati 'ala al-bisharati, yang tergabung dalamnya kegembiraan, bi ghayatil fawzi, dengan keberuntungan dan kemenangan bagi orang-orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa 'ala an-nadharah bi ghayatil khizyi wal hawani lil mukhalifin lah, dan juga peringatan kepada puncak kehinaan dan kerendahan bagi orang-orang yang bercanggah dan menyalahi jalannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. So al-khairu thumma al-khairu fi ittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semua kebaikan tadi adalah pada mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asy-syarru thumma asy-syarru fi ikhtilafi aw fi ikhtilafi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, manakala keburukan demi keburukan tadi adalah bila mana bercanggah, bermukhalafah dengan junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermaksud di sini Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad menutup kitab beliau ini adalah dengan ittiba' bir Rasul. Kalau kamu ingin cintakan Allah, maka ikuti Rasul, dan ini penutupnya. Nah, ini penutupnya. Dan jangan kamu bercanggah dengan apa yang telah diarahkan oleh Allah kepadamu, karena kamu akan ditimpa fitnah dan akan diberikan dengan azab yang berat ketika kamu bercanggah dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Allahumma inna nas'aluka bi annaka antallah alladhi la ilaha illa anta al-hannanul mannanu badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram an tarzuqana kamalal mutaba'ati li 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi akhlaqihi wa a'malihi wa aqwalihi zahiran wa batina, wa tuhyina wa tumituna wa tumitana ala dhalika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dan antara doa yang dibacakan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari adalah doa Allahumma inna nas'aluka mutaba'ata li sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Allahumma inna nas'aluka mutaba'ata li sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Jangan dilupakan doa tadi. Ya Allah, kami memohon kepadamu, Allahumma inna nas'aluka mutaba'ata li sayyidina Rasulillah, mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Ini doa ni diletakkan oleh Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Tajul Arus, pada permulaan kitab Tajul Arus. Ini permata ataupun mahkota kepada orang-orang para pengantin, iaitu orang-orang yang ingin sampai kepada Allah. Jadi ini kitabnya untuk mereka sampai dan mereka mengamalkan perkara tersebut, iaitu dengan berdoa agar kita dapat mengikuti jalan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tamat hadhihi risalatu
lil muridil maqsusi min rabbihil majidi. Selesai penulisan risalah ini yang ditujukan bagi murid yang mendapat keistimewaan daripada Rabbnya al-majidi bitasbiti wat ta'yidi wat tasdidi, dengan pendirian yang tetap, dibantu dalam perjalanannya yang diberi petunjuk. Wa kana bihamdillah imla'uha fi 7 layalin aw 8 min syahri ramadana sanata 71 wa alfin min hijratihi sallallahu alaihi wasallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Dan adalah dengan memanjat pujian kepada hadrat Allah, risalah ini diimla. Diimla maksudnya disebutkan oleh Sayyidi Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu. Imla dengan maksud beliau berucap dan ditulis oleh muridnya. Dimaksud imla. Pada tanggal 7 ataupun 8 Ramadan. Imla'uha fi 7 layalin atau 8 min syahri Ramadan. Maksudnya dibacakan kitab ni selama 8 hari lebih kurang. Dan khatam kitab tersebut disebutkan oleh beliau, lalu ditulis oleh muridnya pada tanggal 7 ataupun 8 Ramadan, bermula pada tahun iaitu pada tahun 1071 Hijriah, iaitu berapa ratus tahun ni? 71 wa alf, 1071. Sekarang 1443, iaitu lebih kurang 400 tahun yang dulu. Hampir 400 tahun yang dulu ataupun 300 tahun lebih. 300 tahun lebih yang telah berlalu Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi alhamdulillah telah tamatlah kitab ini kita baca sepanjang Ramadan. Seperti mana kitab ini dikarang pada bulan Ramadan, kitab ini juga dikhatamkan oleh kita pada bulan Ramadan pada 1443 Hijriah pada 20 Ramadan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan memberikan kefahaman kepada kita terhadap kitab tersebut. Dan kalau berlaku kekurangan, itu adalah daripada kelemahan saya sebagai orang yang menyampaikan perbicaraan bagi kitab yang agung ini. Dan moga-moga Allah Ta'ala menjadikan kita murid yang sebenar, murid yang benar-benar ingin sampai kepada hadratillahi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya riwayatkan kitab ini yang telah saya ambil daripada para guru, dan sanad yang tertinggi yang saya dapatkan daripada guru yang mulia Maulana Al-Syeikh Al-Muhaddis Al-Sayyid Nabil Ghamri hafizahullah ta'ala. Kata beliau, فأما إسنادي إلى سادة بعلوية أقرب السلاسل إلى بضعة نبوية أقوى من طرق الصوفية وأحسنهم سيرة ورتبة ومزية فقد لقنني إياها وأجازني بها سيدي العارف بالله الحبيب عبد القادر ابن أحمد السقاف بأعلى إسناد يروي في الدنيا اليوم. Ini sanad paling tinggi dalam dunia, kata Sayyidi Syekh Nabil Ghamri hafizahullah, yang bersambung dengan Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu fi dunya al-yawm, kata beliau. Tak ada sanad yang paling tinggi daripada sanad ini. Tamam? Ada sebahagian guru-guru yang saya tengok sanad-sanad mereka yang bersambung kepada Sayyidi Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad melalui 9 orang ke 12 orang fulan, 12 orang alim, baru sampai kepada Sayyidi Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sanad ini lalu berapa orang? Saya Al-Faqir mengambil dengan Sayyidi Syekh Nabil Ghamri hafizahullah ta'ala, muhaddis Haramain. Beliau mengambil dengan guru beliau Al-Habib Abdul Qadir Ibnu Ahmad As-Saqaf. Sayyidi Al-Imam Abdul Qadir Ahmad As-Saqaf mengambil dengan guru beliau, iaitu ayahnya Sayyidi Ahmad As-Saggaf. Sayyidi Ahmad As-Saggaf mengambil dengan Al-Muammar Muhammad ibn Ahmad As-Saggaf yang wafat pada tahun 1307 Hijriah. Dan beliau, iaitu Sayyidi Al-Muammar Muhammad bin Ahmad As-Saggaf, mengambil dengan Al-Habib Ahmad ibn Hasan Al-Haddad. Dan Habib Ahmad bin Hasan Al-Haddad mengambil dengan datuknya Sayyidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Berapa orang sanadnya? Saya bukan, kurang daripada tu saja. 5 saja. 5. Saya mengambil dengan Sayyidi Abdul Qadir, Sayyidi Syekh Nabil Ghamri. Syekh Nabil Ghamri mengambil dengan ayahnya mengambil dengan gurunya Sayyidi Abdul Qadir Saggaf. Sayyidi Abdul Qadir Saggaf ambil dengan ayahnya Sayyidi Ahmad Saggaf.
Sidi Ahmad Segaf mengambil dengan Sayyidi Muhammad As-Segaf, wafat tahun 1307 Hijriah. Sidi Muhammad Segaf mengambil dengan Sidi Ahmad Hasan Al-Haddad. Sidi Hasan Al-Haddad mengambil dengan Sidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadi 6 orang. 6 orang saja sanad dia sama. Jadi dia potong setengah daripada sanad sebahagian daripada orang lain. Dan juga sanad yang lain diambil juga a'la ma yakun, yang tinggi juga dibanding dengan sanad-sanad yang lain. Sayyidi Syekh Nabil Ghamri mengambil dengan ayah beliau Sidi Ahmad Segaf. Minta maaf, Sidi Said Nabil Ghamri mengambil dengan guru beliau Sidi Abdul Qadir Segaf. Sidi Abdul Qadir Segaf mengambil dengan ayahnya Sidi Ahmad Segaf. Sidi Ahmad Segaf mengambil dengan Sidi Ahmad bin Ja'far bin Ahmad As-Segaf, yang wafat pada tahun 1320 Hijriah. Dan Sidi Ahmad bin Ja'far bin Ahmad As-Segaf mengambil dengan Al-Habib Alawi bin Saqqaf Ibn Muhammad, dan dia mengambil dengan datuknya kepada kepada ibunya, datuk kepada belah ibu, Al-Habib Ali bin Abdullah As-Segaf, dan beliau Habib Ali bin Abdullah Segaf mengambil dengan Qutub Al-Haddad, Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Jadi ambil berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6 juga sama, tinggi juga sanad dia. 1, 2, 3, 4, 5 orang juga. Kalau tadi 1, 2, 3, 4. Tadi 4. Tadi 4 tadi. Yang ni 5. Tadi 4 orang saja. Yang jadi panjang tu sebab kira dengan saya. Kira dengan saya tu jadi panjang tu. Dan kalau kira dengan Habib Said Nabil Ghamri, potonglah Said Nabil. Dengan Said Nabil dengan sampai kepada Said Ahmad Ruqaimi. Said Abdullah Siddiq Abdullah Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Jadi tengok balik sanad yang pertama, sanad tinggi hanya melalui 4 orang sahaja. Maksudnya 4 orang sebelum sampai kepada Sayyidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Manakala sanad yang kedua 5 orang. 5 orang. Jadi itu sanad yang telah saya riwayatkan daripada Maulana Syekh Nabil Ghamri rahimahullah ta'ala, guru saya di Makkah Al-Mukarramah, yang merupakan murid kepada Sayyidi Abdul Qadir Segaf Qutub. Qutub Sayyidi Abdul Qadir Segaf Qutub, yang telah mengijazahkan kepada para muridnya, khususnya kepada guru kami yang mulia ini. Maka saya ijazahkan juga kepada semua dengan sanad tersebut yang telah saya ambil daripada para guru, dan khususnya daripada Maulana Said Nabil Ghamri hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu wa tala umruhu fi al-khair wal afiyah, amin ya rabbal alamin. Jadi qulu qabilna. Barakallahu fikum. Dan tulislah sanad tu di depan lah, tak apa. Kalau boleh tulis balik, tulis saja, tak panjang pun nama dia. Pendek saja, boleh talqin balik dan boleh baca balik nanti, ditulis balik dengan sanad tersebut. Dan ini sanad yang kata Said Nabil Ghamri a'lal isnadi fid dunya al-yawm, yang bersambung dengan Sayyidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. A'lal isnadi fil yawm. Paling tinggi sanad dalam dunia sekarang ini kata Said Nabil Ghamri hafizahullahu ta'ala. Setakat tu dulu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nanti dulu kita akan bagi sanad nanti sebelum buka puasa dengan sanad Aswadain, insyaAllah. Jadi waktu sanad Aswadain nanti ni mungkin yang ada di sini je lah yang boleh makan, sebab dia kena dhiyafah. Dia mesti bertamu di sini. Jadi yang bertamu sajalah dapat. Yang tak bertamu di rumah tak boleh lah tu. Nak tamu je duduk di rumah. Dia kena main sini. Nanti baru dapat sanad tersebut. Baik, tu tak apalah. Cuma malam ni selepas tarawih kita akan baca sanad. Saya akan baca beberapa sanad yang telah saya ambil daripada Abu Ya Sya'rani hafizahullahu ta'ala, seperti musalsal bil Burtulah pakai topi, musalsal pakai topi, musalsal
apa dia lagi, subhah, tasbih, musalsal serban pada lelaki, dan juga satu lagi musalsal dengan bersalam, insyaAllah, bersalaman. Bersalam nanti saya akan salam dengan semua lah, itu kira macam wadak kita lah, bersalam. Kemudian saya akan salam dengan mak saya, dengan isteri saya. Jadi boleh pakai salam dengan mak saya pula lah. Hak wanita salam dengan mak nanti ya. Jadi saya salam dengan mak saya, salam dengan orang rumah saya. Jadi boleh ambil sambung sanad juga dengan sanad tersebut. Tamam? Jadi setakat tu dulu. InsyaAllah malam ni kita akan masuk ke majlis penutup. Dan saya dah susunan majlis dah. Saya harap apa ni AJK ataupun staf-staf telah susun lah susunan untuk majlis malam ni dan seumpamanya, insyaAllah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya mohon ampun, mohon maaf sepanjang 20 hari pertemuan kita dalam bacaan Tuhfatul Murid. Ada yang terkasar bahasa dan juga ada yang tersilap dalam bicara kita. Saya mohon ampun. Dan moga-moga kita dapat mengamalkan kitab ni dengan baik dan kita dapat meniru akhlaknya para salihin dan para awliya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.